Where'd you go? Tumbuh di tembus tu. Tembus dia. Eh, B-boy di Willu naik pun dia shock ni. Okay, okay. Mission accomplished. Oh, this is what aku hack. Babi, bro dia ni. Bodoh. Tak lama hari. Aku dah ganti. Kena tahu tadi. Betul lah kalau aku mati. Tu aku tembak dia lagi. Bangang lagi. Dekat tu lah. Dekat apa? Poco. Naik top. Top kita. Top kita. Top kita. Ramai si adik big boss. Ada MDN. Mana tu dia? Dia. Mission accomplished. What the fuck cerita dia lagi? Habis macam lagi. Rock and load. Bila aku guna sedikit? Kau ni kemal. Oh, sebelah aku. Oh, tank, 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 tank. Tank, oi. Tank, belakang, belakang, belakang kurang, belakang kurang. Ya, ada bodoh asli. Bah, dia nak A. Oh, atas, atas tu. Diri. Aman ni. Fikir aku buat. Ah, okay. Tunnel, tunnel, tunnel satu. Dalam meeting gila. Ah, meeting, meeting, meeting. Meeting. Dia dalam meeting lah. Tu bazar. Tu bos. Off hack tu. Off hack. Dah lah eh. Dekat car. Mana dia? Mission accomplished. Oh. What the fuck situ? Mana dekat car? Go, go, go! Rock and load! Habis lah. Habis lah bos. Bos bunuh dia habis lah. Dah lain tak? Sisi lah hidup dengan bos. Sial lah bos. Sisi hidup dengan bos. Dia, dia tak bunyi ke? Tak balut dia tak bunyi. Oh, babi, bom aku kena dengan dia. Kau nampak cerita. Tengok bodi aku. Alah. Atas masa lah. Didi, Didi, Didi. Papa boy. Oh, kena kepala sial. Sisi hidup dia sial. Tanggau. Boy, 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 tu. Eh, bodoh. Eh, bayi sial. Tak hati lah. Eh, hantar kita. Tank, tank, tank. Sial lah. Dia pergi celah, celah tu. Celah L. Rumah dia. Dua rumah. Satu L. Rumah, rumah, rumah. Mak, tolong aku, Mak. Tak, tak, Mak. Mission accomplished. Aku nak tolong, lepas tu kau bunuh. Tak ada pasien lah tu. Apa fasil dah buat tak? Baik si ada kasi buat tak. Ya mai satu. Eh, tak ada tak? Puteng kacau ah. Eh, melekat dah. Nah. Nak biar semua. Semua kita.
Jadi Tak nak bagi bos beauty. Dia skill memang yang boleh duduk bawah. Haa. Diam lambat. Kau boleh tadi inting. Dekat L. Dengar apa cakap dekat L. Dalam meeting last lah. Dalam meeting last. Dah punya panel. Mission accomplished. Hutan 4-4 dia apa benda ni kan. Diam. Aku tengah main handphone ni Zat. Kau beli cuci lah. Habis lah. Dalam ni, dalam L. L1, meeting 2 eh. Dah, okey lah. Apa yang kau spam bodoh? Tak ada tau. Tergabu lah Amin. Kuih, lupa tak meeting. Mission accomplished. Tu. Spam vision, terkejut dah lagu. Tu Kamal, kalau macam ni kemarin tadi yang bagus bebal. Wah, apa tu main series hari bosan ni. Aku nak main-main. Bodoh aku. Dalam A, dalam A. Top ada, top ada. Babi belakang aku. Macam mana dia boleh tembak ah? Oh, dia rotate. Bos, dia buka kau. Bos. Debut kau. Ada rambut. Sawa. Coklat. Advance firing. Advance. Terlalu advance. Advance firing. Macam mana? Dia tembak dulu lah. Free fire bodoh. Ini kan free fire. Oh. Kekik ni. Mak aku tu tengok pergi kanan tu jalan. Banggang tu kanan. Why oh, you beat me, Zah? So miskin kau. Kau mati? Dua. Wah, dua ada. Kakak.
Wah, aku dah kata kak. Aku yang tak tengok kak. Bodoh lah. Cuba diam lah. Ender. Kanan, kanan, kanan. Oh, tank, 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 tank. Dalam E1 ambal lah. So many hackers, ya. Mission accomplished. Babi lah love ni. Ada, ada, ada. Time, time, time. Babi ada. Bumbu babi. Hacker not fun anymore. Padahal dia memang noob tu. Dia kata-kata dia power dia. Aku mungkin dia main dekat room smiley. Lepas tu tak boleh masuk. Lepas tu dia masuk sini, dia ingat room dengan Rambo. Mungkin lah. Dia tak tembak apa aku. Duduk ke kalau buat bodoh. Gila. Lompat lal. Ada kanan, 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 kanan. Headshot. Okay, ada one more. Kiri. Excellent. Dekat body. Eh, hey, dekat aku je. Tak main, tak main. Masuk lah. Haa, dah masuk. Tak ni. Tinggallah si bodoh 54 seorang. Apa yang kau lompatkan bebal, jalan je lah anak. Apa tu anda? Bukan kau lah. Kau. Kakak, ada kakak, kakak. Kan senang lah anak nak anggap rapat. Itu Didi bukan kau, kau tahu tu bukan kau. Eh bodoh, orang dah tentu ni game lah anak, bukan statik bebal, duduk tentu, tunggu bodoh. Apa punya ber...